Lagi sindiket dadah dilumpuhkan polis seberang Perai Utara. SPU berjaya menahan seorang suspek berusia 35 tahun dan merampas dadah jenis heroin seberat 1.8 kilogram. Suspek diberkas ketika berlegar di kawasan perumahan Kuala Muda, Kepala Batas sambil menggalas beg kira-kira 4.30 pagi Sabtu lalu. Pemangku Ketua Polis SPU Superintendent Abdul Aziz Daud berkata suspek yang mempunyai 4 rekod jenayah lampau berkaitan dadah itu ditahan selepas kelakuannya mencurigakan. Kes disiasat di bawah Akta 39 Bidadah Berbahaya 1992 yang membawa hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Suspek direman 7 hari untuk siasatan lanjut.